history tells us. Sebahagian besar daripada saudara-saudara lagi menghadapi ujian. The powerful people. Ada yang berkorban di bawah, ada yang pernah masuk lokap. Come from powerful places. History was wrong. Saya minta kita mula dengan ucapkan terima kasih. Powerful people make places powerful. Tidak ada seorang pun yang masuk penjara pertahankan prinsip lebih lama daripada Anwar Ibrahim saudara-saudara. ...20 tahun yang lepas, saya masuk parti ini saudara-saudari bukan untuk jadi ahli parlimen, bukan untuk jadi Perdana Menteri, bukan untuk jadi pembesar. Powerful people make places.